Assalamualaikum dan selamat datang ke podcasting ke podcast yang hujung kali kalinya tiba-tiba ada orang luar je join kita yes. bersama saya Haikal dan saya Syaparisah dan juga uh, mungkin tak nampak ni tapi aku sebut je dengan ke kewujudan dia sebab takut kita tak acknowledge dia pula kan. Kita bersama dengan Ben Jalil. Kak uh, Ben Jalil. <laughs> tapi, tapi Ben Jalil bukan guest pada hari ini. Bukan, eh bukan. Kita record jelah ni record. Tapi Ben you are you are welcome to Uh, share lah apa-apa thoughts kau ke apa dan sebagainya lah bukanlah kita okay orang nah. cakap macam kau tak payah join langsung but join lah mana patut betul. betul dan yes. macam biasa kalau korang nak tengok podcast Tinker boleh tengok dekat youtube channel dengan namanya Podcast Tinker dan nak dengar boleh dengar dekat spotify, apple podcast, google podcast dan macam-macam lagi nama podcast dengan namanya nama apa ba? about gas dinga. Oh, okay, I think yeah, betul. Uh, By the way, kan, uh, aku yeah. tengok uh, aku just nak buat buat QC lah kan. Uh, aku buat QC. So last week aku buat QC bila episod dah keluar. Okay. Rimaklah. <laughs> so, <laughs> so, so aku buat QC minggu lepas punya episod. Aku love teruk episod minggu lepas. Tapi hmm. aku, macam aku tak tahu, lah, aku agak macam pasrah agak ah, dengan audio kita. Macam mana kalau buat Oh, audio tu sebab Audio tu sebab kan uh, internet rumah aku yang Tu, tu masalah hari ni aku ajak band Sebab minggu lepas band tak free Band dia busy, banyak job luar Boring lah kalau internet ha. apa ni Apa, editor tersoho, astro Internet kat rumah tu <laughs> Tapi tak apalah <laughs> Tapi uh, minggu ni insyaAllah okay Sebab band yang tukar rekod Jadi uh -huh. tapi Macam biasa, uh, minggu ni kita agak special sikit lah eh. Ah, mm. uh, Tapi uh, yang specialnya benda first specialnya kenapa kebuat image ustaz hari ni? <laughs> kerana baru lepas isyak. Ajenda. Baru lepas isyak. <laughs> Dan satu lagi <laughs> kerana ini ialah hari-hari terakhir aku simpan rambut. Lepas, lepas ni aku kena potong rambut kerana desakan-desakan. Nah, oh. desakan-desakan ha, menteri-menteri di rumah. <laughs> oh, okey. Menteri dalam negeri. Faham, <laughs> faham. faham, faham. Jadi kita nak terialam Merasa pakai kopiah bersama dengan rambut panjang. Tapi hari ni kita ada Benda yang interesting aku rasa benda ni macam hmm. Dia sangat impromptu dan sangat Tiba-tiba Kesinambungan Kesinambungan kesinambungan, sebenarnya Betul kesinambungan kerana ha -ha. pada Episod lepas kita ada bersembang tentang Kita mengucapkan tahniah kepada TikTok Kerana menjadi aplikasi yang paling banyak digunakan hmm. Di dunia untuk tahun dan, ini Dan juga hmm. Dan juga berpaling pada itu Syafa mengeluarkan satu concern Di mana concern ni ialah Konten-konten dekat TikTok sekarang ini Apa ni Menakutkan agak menakutkan usai usai kita memborakkan bas. <laughs> Aduh, janganlah guna perkataan bombastik. Seramlah nak reply balik. Aku pening lah nak fikir perkataan-perkataan bombastik nak balas kau. Ah, uh, tapi itulah. Biasanya <laughs> Waima, Waima, Waima dengan keadaan tersebut, uh, siapa pun mengeluarkan concern dan juga saya pun ada memberikan concern di mana hmm. Ada satu job scope di mana, uh, job scope di sesebuah social media uh, Mereka ada satu team untuk menapis segala-segala aktiviti-aktiviti terlarang uh -uh. di social media Lagi-lagi dekat platform, uh, respectively platform lah Dan Dia macam penapis lah, penapis, penapis uh, air dia macam penapis air, cuma biasanya bukan kuku, bukan kowe lah Dia penapis konten <laughs> Dia penapis konten Ah uh, oh, dan So yes, haa uh Sabo? -huh. Okay, so berkesinambungan dengan, uh, because macam uh, kita punya discussion last week tu, tu cuma macam orang kata secara surface je lah. Sebab kita tak tahu, mm. kita tak tahu uh, macam mana sebenarnya orang kata nature of a work. Dan kita pun macam, eh betul ke ada, betul ke tak ada, macam pasti tak pasti kan. So, uh, tibalah pada satu hari aku membuka DM aku, datanglah seorang hamba Allah ni. Dia cakap pasal uh, dia, itu adalah deeply profession. Oh, Ah, dia sebagai apa orang kata content analyst. Ah gitu. Ah gitu. Ajargan. Ah gitu. Ajargan. Content analyst. <laughs> content analyst. So dekat salah satu social media platform yang agak tersuho jugaklah. Ah tapi kita tak nak sebut orang mana orang kata macam kita nak sembang pasal general lah so, content content itself bukannya the platform. Hmm. So ah uh, tidak syak lagi apa yang kita risaukan tu adalah merupakan salah satu concern mereka juga sebenarnya. So, uh, apa para-para analis ni lah. Sebabnya mengikut dekat dalam DM tu dia uh, katanya hmm, katanya kita namakan lelaki ni sebagai boy lah eh. Boy. Okay, Adi tak... boy. Yes, sabar boy. Sabar dulu. Sabar dulu. Okay, sama. Okay, okay, okay. boy dia bagi tahu dekat aku uh, dia cakap macam dia ada bagi tahu lah cara-cara macam mana orang kata guideline ataupun SOP SOP sebuah konten tu sebelum dia publish. Mm -hmm. Maksudnya dia kena lalu gatekeeper lah apa benda lah dia kena lalu ada sistem mula-mula sistem AI. Ah uh, gitu lepas AI. Tu sistem, oh. AI tu tak lepas barulah sampai ke analyst macam tu lah. So mm. aku macam kat pas itu uh, sebagai seorang yang dah benak <laughs> Susah <laughs> untuk aku faham Betul, Tapi, uh, Lajak aku tu <laughs> <laughs> Tapi bila dia macam Bila dia cakap Bila dia mengiyakan uh, Kita punya concern tu Di mana yang macam kita risaukan Apa Konten-konten uh, yang macam uh, uh, Apa ni Anak-anak muda kat luar sana Yang buat especially Yang adults ataupun teenagers Di mana konten-konten yang orang keluarkan Sometimes agak, agak explicit Dan tidak bersesuaian Dan uh, Dia pun juga mengajak untuk aku Spread awareness tu supaya macam especially dekat young girls kat luar sana kalau iyalah sebab macam hmm. kita tak boleh nak halang orang buat content sebenarnya tapi uh, sebab macam the way muka kau perceive satu-satu content tu macam berbeza dengan macam mana orang terima satu-satu content tu maksudnya bagi aku maybe benda tu explicit bagi orang macam ala tak relate lah siapa ni benda kecil je tu ah macam tu um. so Ah, uh, tapi uh, boy ni cakap dengan aku, dia kata suruh apa ni awareness supaya apa ni orang-orang kat luar sana, content creator kat luar sana, especially girls ataupun uh, moms ataupun dads, parents supaya macam sentiasa filter apa benda content yang keluarkan sebabnya kalau macam ah uh, intinya begini, maksudnya se-private mana pun content kau tu There's a possibility untuk ada orang nampak, orang tengok dan sebagainya. So Betul. yalah. Hmm. So itu adalah benda yang kita nak kupas pada hari ini dan dengan hmm. itu Haikal, dengan itu mungkin korang rasa syafa sembang ni tak sedap boring. Kita ajak tuan badan <laughs> sendiri iaitu kita ajak boy, boy pemalu. Kita kena yes. boy pemalu. <laughs> boy, shy shy boy. <laughs> shy, shy, boy. <laughs> Hi, hello right. semua. Wah, dengan suara uh, Chai Chai kan. Ha, syai Chai Terima kasih kepada uh, Tinker sebab support uh, saya. Okey uh, yeah, tak? <laughs> nampak pemalu dia. Yes. So, ah uh, as uh, so, uh, siapa nak bagi disclaimer sikit. Kita uh, terpaksa orang kata tukar nama dan juga apa ni tutup gambar boy ni sebab macam benda kita nak simba ni mungkin akan uh, to So set level dia akan jadi controversial so kita macam nak kekalkan an anonymity boy. Um, um. Betul. Jadi assalamualaikum okay. boy. Yes. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak Boy, so boy dah makan eh? Sedap ah, sedap alhamdulillah. Alhamdulillah. Boy <laughs> boy, dah <laughs> boy dah makan, boy dah makan. Aduh, tak nak share kita cakap sedap lah. <laughs> okay. okay first First thing first. <laughs> first thing first. Boy memang tengok podcast Tinker ke atau boy macam uh, ada orang suruh tengok podcast yang minggu lepas tu? Uh -uh. Uh, tak ada, saya memang follower podcast Tinker ni, memang Sayang every tak. episode saya tengok. <laughs> Jadi kebetulan boy. Uh, tajuk ataupun topik yang dibincangkan minggu lepas tu memang berkaitan persen saya. Tapi hmm. saya pun nak bagi disclaimer juga. Untuk hari hmm. ini saya tak mewakili mana-mana platform social media. Saya bercakap capacity pribadi Pandangan pribadi. macam macam kalau kita nak semas secara general lah bukan di platform itself sebab macam mm, so mengikut pengetahuan siapa setiap platform tu dia punya guideline berbeza. Betul betul. Hmm so kita tak boleh nak macam nak you know nak apa nak sama tara dan semua platform sekali ah ha, ya yeah, betul satu mm. lagi pa platform platform tak salah yang salah orang so, orang yang yeah. guna tu ah ha, so, kalau kan? betul kalau dia guna betul betul lah kalau dia guna Macam? salah adalah orang content Lala. analyst ni ah ha, content analyst <laughs> ni yang cover ha. yes <laughs> Okey. Jadi uh, hmm. kita nak tanya dulu sebag, se secara meluasnya content analyst ni sebenarnya dia punya job scope dia apa sebenarnya boy? Okay, uh, <laughs> sebelum saya jawab soalan Syafar tu okay. uh, Kalau boleh saya nak share sikit lah mm. Soal social media ni kan mm -mm. So Actually, purpose social media ni Sebenarnya mm -hmm. setiap platform pun ada kebaikan dia tersendiri Dan mm. tujuan diwujudkan uh, so uh, social media platform ni adalah sebenarnya pada dasarnya adalah untuk tujuan kebaikan of oh, course uh, okay. uh, Saya boleh share antara uh, Berapa tujuan penubuhan platform social media oh. ni Antara lainnya <laughs> <untuk> <laughs> Menghubungkan community di seluruh dunia Badai? Di dalam satu uh, platform social media uh -huh. Dan juga membina hubungan serta mem perluaskan kita punya networking tanpa sempadan. Oi, boy macam berdebat lah boy. <laughs> <laughs> macam Jadi, nak marah kita orang. Tak <laughs> kan. <laughs> kan ya, ya, kita ya, kita ya, nak eh. bagi amaran eh. Uh, nak bagi macam clearance lah. Ya. Kepada viewer kat luar sana yang mm -hmm. Jangan Bukan semua platform media Social media tu membawa keburukan kepada sudah bergantung kepada pengguna juga. Betul? Macam saya cakap tadi. Hmm. Macam sekarang kan, banyak uh, zaman uh, online learning ni, banyak platform-platform uh, social media seperti Google Meeting, Zoom Betul? yang kita gunakan hmm. untuk tujuan-tujuan pembelajaran hmm. dan juga hmm. macam peniaga-peniaga online di luar sana juga menggunakan Uh, platform social media ni untuk tujuan-tujuan memperkembang untuk marketing dia orang punya, bisnes jadi Badal. bagi saya kalau dikata adakah social media ni memberikan kebaikan, ya jika ianya digunakan untuk tujuan-tujuan yang berfaedah dan adakah ianya membawa kepada keburukan ia juga saya tak nafikan jika pengguna itu sendiri menyalahgunakan tujuan uh, social media ni untuk perkara-perkara uh, yang memberi bukan kepada community dan juga diri sendiri. Betul. Hmm, betul. Okey, ini ini membawa satu persoalan di mana tentang job scope uh, boy sendiri. Okey, boy oh. sebagai seorang content analyst, boy 4pm. Ah uh, boy <laughs> <laughs> 2021. <laughs> Okey, boy, uh, job scope boy ni sebenarnya, boleh tak boy terangkan job hmm. scope boy ni uh, kalau ikut uh, dalam kertas-kertas, dalam kertas lah, dalam, okay. dalam land white job scope, boy apa sebenarnya? Well, apa uh, lah. Okay, uh, sebenarnya tugas sebagai content analyst ataupun di, dikenali sebagai content reviewer, content moderator, hmm. dia sebenarnya hmm. role yang sama. Okay. Jadi tugas kita adalah untuk memantau, meneliti, menilai setiap kandungan yang dimuat naik oleh pa, para pelayar dan juga dalam masa yang sama kita juga memantau kelakuan para pelayar Ad, ada buat-buat melanggar dengan peraturan-peraturan yang telah setiap platform tetapkan kelakuan tu setad, maksudnya kontenlah video dia orang, pengisian isi video dia orang, kelakuan tu kelakuan tu maksudnya contoh macam bila kita keluarkan komen ada ke komen kita okay. tu berbentuk macam cyber bully ah. jadi itu semua kita ambil kira faham faham okay. oh, it's not just macam video content dia lah dia macam secara menyeluruh ha? betul betul okay. boy, boy um, soalan kalau video yang macam okey boleh tak boy kita, uh, berikan uh, list kan jenis-jenis video yang memboleh yang membuatkan boy tengok faham tak maksudnya oh. Ah, apakah jenis-jenis konten yang akan lalu dekat boy? Jenis-jenis pelanggaran peraturan ah, lah apa? lah macam tu. Atau mungkin orang tak tahu. Mungkin dia ingat, oh boleh kot video macam ni. Sekali dia ya, tengok, boy tengok. Aduh. Tak lepas bro ni. Tak lepas. Ha, ah, tak lepas bro. Okay. Uh, saya nak bagi tahu untuk semua pendengar. Uh, sebenarnya setiap platform ni dia ada satu community guideline ataupun community standard yang perlu dipatuhi oleh uh, semua para pengguna okay. Jadi based on uh, community guideline ataupun community standard ni di bawah dia ada beberapa kategori yang pelanggaran yang akan kita ambil kira Uh, benda ni sebenarnya uh, para pengguna boleh akses sendiri daripada setiap platform tu jadi, tapi saya akan share ha. uh, dia bukan kau boleh access boleh tapi nak baca, nak ha. malas ha. faham, <laughs> faham faham banyak kan ha. jadi biasanya antara kategori-kategori pelanggaran yang akan masuk ke uh, kita punya uh, apa ni penilaian adalah antaranya Nudity and sexual activity. Jadi nudity and sexual activity ni dia terbagi kepada adult uh, ataupun kanak-kanak. Uh, mana kalau kanak-kanak kita bawah 18 tahun ke bawah kita kenali sebagai golongan minor. Okay. okay. Yang keduanya uh, violent ataupun graphic content. Maknanya content-content yang berunsurkan keganasan. Okay. Uh, uh, contoh macam uh, pergaduhan, kemalangan yang melibatkan kemalangan teruk yang melibatkan kehilangan nyawa mm -hmm. ataupun konten-konten yang berbentuk torturing Oh. Okay. Then uh, seterusnya harassment. Harassment ni yang saya cakap tadi seperti uh, user uh, membuat satu uh, statement berbentuk bullying statement to towards uh, dia target. Mm hmm Ataupun kelakuan-kelakuan yang seperti mem membuli pengguna-pengguna uh, lain. Okay, yang seterusnya, konten-konten yang berunsurkan self-injury ataupun cubaan-cubaan oh. diri. -cubaan oh. Ataupun oh. bukan cubaan ataupun memang konten yang menunjukkan kelakuan uh, mencederakan diri sendiri. Uh, selain okay. daripada itu kita ada juga kategori uh, hate speech. Hate, hate speech. speech dia, oh, hate speech. Dia macam racism lah sikitlah, racist. Uh, menghasut, uh. menghasut pengguna lain supaya membenci sesuatu golongan oh. ataupun sesuatu etnik. Faham? Uh -huh. okay. okay. Ada okay. ada lagi? Hmm, okay. hmm. Oh, uh, banyak ni. Eh. Banyak. banyak. Dia kategori ni memang banyak. Hmm. Tapi kita boleh uh, kita kita fokus satu paling... dulu. Mhm. boleh. Okey, yang paling memang selalu orang langgar apa? Sebabnya kan dia membawa kepada soalan siapa? Mm -hmm. ah, macam Sebanyak yang kategori yang boy dah sebut ni sometimes ada je juga terlepas. Macam mana boleh terlepas sedangkan itu adalah satu guideline. Tiba pula okey siapa tanya sebab ah, siapa curious tau. Okey, dia ah. Kategori ni dia ada severity of action tu. Mana ah. berapa teruk tahap pelanggaran tu. So, oh. Berdasarkan tahap pelanggaran ni lah kita akan uh, tengok apa tindakan yang kita akan ambil kepada user ataupun uh, content tu sendiri. Jadi oh. mungkin... Uh, uh. Mana yang Syafa tengok tu kemungkinan uh, Syafa rasakan mungkin ada unsur-unsur pelanggaran uh -huh. yang masih lagi boleh diakses oleh para pengguna. Mungkin uh -huh. tahap pelanggaran dia tu tak mencapai uh, piawaian yang kita tetapkan. Okey, ada kemungkinan juga biasalah kita manusia kita punya penilaian tu berbeza. Betul. Jadi kalau betul kalau contoh para pengguna ataupun siapa rasa terganggu dengan konten sebut, uh -huh. siapa boleh laporkan semula untuk kita okay. nilai konten tersebut. Ha, ah, okay. so maksudnya maksudnya severity of apa ni kita panggil apa breach ya? Ataupun Macam guideline yang dah dilanggar ni Semuanya di Bergantung dia bergantung Kepada analis yang Bertanggungjawab Atas that particular content ke Ataupun macam you guys macam Oh ini memang tak boleh Oh ini memang tak boleh Memang aa. tak boleh Kalau macam Kalau macam video tu datang Akan ada 2-3 orang untuk review Untuk aa, ambil aa. Aa, Opinion ke Atau macam seorang punya opinion je Yang dikira aa, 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 aa. Kebiasaannya Err uh, sekurang-kurangnya dua ke empat layer uh, penilaian baru konten tu uh, akan akan difinalize sama ada untuk di let go ataupun uh, kita remove ataupun warning uh, user berkenaan okay. appropriate konten yang dia orang upload tu lah. Okey. Boy, uh, saya tanya satu benda sebab tadi yang saya boy listkan uh, senarai-senarai pelanggaran yang ada tu. Mm -hmm. Saya tertarik dengan satu yang Boy cakap pasal uh, minor. Minor, okay. Okay, minor. Let's say, eh, dekat satu platform social media tu, jika ada pelanggaran dari segi minor tadi tu, okay. Uh, daripada side boy, side boy ataupun mungkinlah company ke apa ke, uh, uh, korang ada, ada ni tak? Ada macam kuasa untuk take action not only on your platform tapi kepada authority juga. Let's say tiba-tiba pelanggaran minor kan. Okey. Adakah dari dari segi boy dan dari dari dari, uh, dari pihak boy boleh buat report polis kerana isu macam isu minor, isu yang macam benda-benda yang teruk ni ah. Ya? Kurang ada ke kurang macam have to cover your own rights dulu baru authorities ke tak ada langsung ke authorities tu. Faham tak? Ke tak faham? <laughs> pam. Ah, ana kata bila ada pelanggaran pelanggaran yang macam tu selain daripada tindakan yang kita boleh ambil mengikut a uh, guideline yang kita sendiri uh, perolehi. So, ada juga kes yang mungkin boleh kalau tahap pelanggaran itu memang betul-betul menggagugugat keamanan uh, ataupun sensitiviti pengguna-pengguna ataupun masyarakat setempat kis-kis macam tu sama ada di-escalate ke pihak uh, berkuasa ataupun memang pihak berkuasa sendiri akan meminta kerjasama daripada kita oh. kenal pasti si pelaku ni. Oh. Tolit-telit so, lele uh, say, let's, let's say, let's say. ni kita ambil contoh eh. Contohnya uh, kita ambil contoh lain. Contohnya saya uh, buat konten uh, pergi sergah-sergah orang, kita takut, takut orang pakai pistol lah kononnya eh. Ini contohlah minta simpang. Jadi saya buat konten Segak-segak orang pakai pistol Lepas tu tiba-tiba <laughs> Video tu viral Pistol lain ha, ialah, Pistol <laughs> lain Tapi macam nak Segak-segak orang lah Kan ada konten-konten Yang modonya Bawa briefcase ada, ada bom lah Apalah So let's say <laughs> Video tu viral Lepas tu Ada orang report Ke polis So polis akan datang Ke pihak platform tersebut Untuk membuat uh, Untuk minta Kerjasama lah Macam tu lah Betul tak? Jika pihak polis Memerlukan kerjasama kita Untuk mengenal pasti Si pelaku kita akan uh, bekerjasama dengan pihak polis, ah. tapi dalam masa yang sama juga masyarakat sendiri sebenarnya boleh mengambil tindakan kepada konten-konten yang sedemikian dengan secara terus mengacap polis <cada> <cada> <t alliance> terus <turi> ter pergi <Python> kepada pihak berkuasa dan membuat laporan tanpa ha. melalui kita. Jadi kita sama-sama memainkan peranan. Hmm. Uh, memelihara dan menjaga keamanan uh, masyarakat. <tid> Memang betul boy 4PM. Okay uh, bila uh, benda ni kan itu ini yang macam ada certain-certain certain perkara dia macam viral kan. So maksudnya kita sebagai netizen tahu. Hmm. Mana netizen yang tak tahu tu kes-kes yang macam banyak melibatkan kes polis ni banyak ke tak sebenarnya, boy? Okay Tu untuk menjawab tu saya tak ada statistik yang lengkap berkenaan mm. dengan isu-isu macam tu. Tapi berdasarkan pembacaan saya memang memang ada kes-kes yang seperti uh, mempermainkan isu-isu uh, agama. Jadi benda-benda mm. tu tanpa aduan daripada kita pun pihak berkuasa memang akan mengambil tindakan. Faham. So, maksudnya orang yang tak tanggungjawab kat luar sana tu, tolonglah takut sebab polis akan sentiasa take action lah kan. Sebab dah ada akta kan benda ni kan Betul. when it comes to content kan. So, so okay. Okay, macam uh. okay. mana? Tanya dulu, tanya dulu. Tanya, tanya, dulu. tanya. tanya, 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 tanya. Uh, okay, boy. Um, Ini mungkin soalan agak personal sikit lah kan. Sebabkan boy <laughs> mungkin dah... <laughs> Boy boy kerja uh, Sebagai content analyst Aku rasa bukanlah Setahun dua Mestilah ber, ber, dah, Mungkin dah Bertahun dah Lebih lima tahun berapa kan tahun, dua, Berapa tahun Dah boy Pengalaman boy Sebagai content analyst uh, Baru lebih kurang Dalam dua tahun Okey lah, okay dua, lah. Tahun. dua tahun Dua tahun tu Sebenarnya agak lama Kalau kau tengok video-video yang fah Faham yang video ni tu Okey boy okay. Sepanjang career boy Sebagai seorang content analyst ni Okey Video apa yang Boy pernah review dan boy tak boleh tidur malam. Macam okey bagi tu dasar je, tak payah bagi tu content dia tak detail dia apa. Video apa yang boy kata, oh, ya, apa benda aku tengok hari ni ni?" Astagfirullahalazim. Kira, kira, macam boy macam hari ni lah hari murung aku lah. Apa ada tak ada kalau boy boleh share lah. Ya? Uh, kebanyakannya video-video yang melibatkan macam torturing, penyiksaan, you no know, kita nampak expression muka mangsa Uh, macam dalam keadaan ketakutan, kesakitan Tapi kita tak boleh nak buat apa-apa Benda-benda, video-video macam tu memang betul-betul mengganggu saya punya mental lah. Sampai Sampai mana lah tidur tahap. Boleh mengganggu saya punya tidur Terbau-bau dalam mimpi Selalu boy sebelum tidur, boy letak air zam-zam dulu, dulu kat mata Tak kena, tak kena, ini gurau-gurau Tak, tak, tak <laughs> Tapi memang Konten-konten yang berbentuk demikian tu akan membuat kita sentiasa terfikir-fikir. Uh, expression muka si mangsa tu. Faham? Sebabnya apa ni tadi uh, uh, bukan tadi waktu waktu uh, aku letak dekat IG story tu kan. So ramailah orang macam respond. Maksudnya ramai lah follower respond kan macam a uh, orang punya kerisauan lah dan sebagainya. Pasal adalah salah seorang friend aku dekat IG ni dia cakap dia pernah join satu clubhouse. Okay. Ah, uh, di mana uh, clubhouse ni uh, salah seorang dia speaker adalah content analyst. Okay. Ah, uh, content reviewer ni. So dia cakap dia dia ceritalah pengalaman dia. Pengalaman dia adalah macam orang tu buat live video potong tangan. Ah. Nah, uh, potong tangan so uh, ti, apa benda yang team dia buat right then adalah terus macam connect dengan uh, okay. authority. Ah, ah terus macam authority dan juga hantar ke apa hantar uh, pasukan ke apa buka keselamatan pasukan apa kalau macam medik semua faham ah, boy nak tanya ah, boy. Ah, ah, boy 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 ya ya okey okey gua tak nampak muka dia tak tahu respon apa boy Boi, tak tahu boy ke tak sebenarnya ah, boy nak tanya kalau contoh macam siapa kata bagi contoh ni live dekat uh, orang Bagi contoh uh, live Okay. okay let's say boy eh? uh, Mungkin tak tahulah boynya Nature kerja Tapi let's say Bila Macam live kan Kita tak boleh nak control Macam orang tu live Mungkin tengah makan-makan makan, boleh -makan -makan, otong tangan Kan yeah. uh, mac Macam <laughs> mana Macam mana <laughs> Masa kau lepas makan Dia macam Eh bosan Tangan aku ni uh, Zain potong Sebab mula-mula uh, Adakah ada Ada team yang memahati Setiap live yang ada Di platform uh, Atau uh, macam uh, Bila ada orang report Baru t -t dapat notification Okay baru kita tengok Ha uh, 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 okay, bergantung kepada uh, platform provider itulah. Tapi sebenarnya untuk live streaming ke memang uh, ada orang kata analis yang akan memah uh, monitor uh, konten kon uh, live tersebut atau pun jika berlaku pelanggaran. Dan macam Syafa cakap tadi sistem AI itu dapat detect. Dia akan terus hmm. masuk uh, dalam uh, kita punya bucket Bet untuk kita review. Ah, uh, maksudnya so, notification kita... dengan pantas lah. Betul, betul. Hmm. Oh, AI itu membantu dah sebenarnya. Uh, AI itu memang kita punya uh, first layer punya filter lah. Maksudnya kerja Boy ni 24 jam lah eh. Maksudnya. Itulah pasal. Kan ada shift, uh, ada shift lah maksudnya. Uh, Ya, yep, uh, basically saya rasa kebanyakan analis kat luar sana memang bekerja dalam uh, shift shift system sebab kita uh, social media ni dia tak pernah tidur. 24 Betul? jam dan kita bukan cover uh, untuk contoh macam dekat Malaysia saja. Kita ada banyak region yang kita cover. Okey. Mana contoh dekat uh, untuk Europe, US punya market ataupun er uh, South dan Amerika semua kita cover. Jadi memang kita perlu bekerja 24 jam. Kita perlu beroperasi 24 jam untuk memantau pergerakan-pergerakan uh, para pelayar dalam social media ni. Okey. Okey, masanya okay. content analyst ni memang ada ramai ah, ramai ah dekat dalam dunia ni. Memang ramai, berpuluh ramai ribu, eh? mungkin beratus ribu. Aduh, beratus ribu tu sakit otak aku malam-malam tak tidur, tak boleh tidur. Mal. Okay boy, boy. Okay boy. Um um ada tak macam apa concern boy bila boy join content analyst ni ataupun dah kerja sebagai content analyst ni? Apa boy punya biggest concern dan juga apa boy punya biggest regret? Gitu lah. Regret, re re regret tu bukanlah aku menyesal kerja ni. The regret dia macam ada mesti ada <laughs> benda macam macam ada benda yang penyesalan yang bila teng bila tengok video-video orang-orang yang kat luar sana tak sempat buat apa-apa ke apa. Ah, macam lah Saya punya concern sebenarnya le, bila dah terlibat dalam bidang ni lebih kepada younger generation lah. Sebab uh, banyak banyak yang saya jumpa, saya rasa uh, ibu bapa tu kurang memainkan peranan. Kadang-kadang ada video yang saya jumpa, dia just nak share dia punya luahan rasa, tentang masalah masalah antara ibu bapa yang secara tak langsung memberi kesan kepada mereka tapi mereka tak ada tempat nak luahkan. So itu antara saya punya concern ah. Dia orang luahkan dekat uh, social media lah maksudnya. Betul, dia luahkan dalam social media tu untuk hmm. mendapatkan mungkin untuk menarik perhatian pengguna-pengguna uh, lain tapi dalam masa yang sama kita kena ingat kan dia di waktu dia orang sedang fragile tu Waktu tu lah um, Kemungkinan yang Pengguna-pengguna yang Berniat jahat ni akan cuba ha. Untuk mencucuk jarum Betul hmm, Faham, faham Betul, betul, betul hmm, Itulah concern dia eh. Betul Se oh, Okay oh, Okay Sekejap Sementara sementara siapa ingat soalan ni Sebabnya hmm. uh, Ada antara soalan yang keluar juga uh, daripada uh, follow followers yang DM uh, dekat IG story tu okey yang okey sebab bila uh, fokusnya adalah bila uh, siapa kata berdasarkan apa yang boleh kata di mana macam once uh, content tu keluar it stays and then uh, kalau kita letak dekat private pun silakan ada orang boleh tengok maksudnya orang yang kita tak nak maksudnya macam close friends apa semua tu lah kan uh, kita ingatkan kan video tu contohnya macam siapa buat video tak pakai tudung tapi post dekat close friends je tapi sebenarnya bukan close friends dia yang nampak betul tak maksudnya content analyst juga pun akan nampak betul uh, dia sebenarnya privacy setting ni contoh mm -hmm. macam only me setting ni dia sebenarnya just nak hide video from your timeline Hmm. Tapi uh, so that uh, only you can view Ta Tapi video-video ni sebenarnya masih tetap kepada peraturan-peraturan Ataupun community guideline yang saya sebut tadi Jadi jika terdapat pelanggaran pada video ni Ia tetap akan ha. kepada kita Walaupun ha. kita dah private video tu Betul uh, private tu maksudnya private kepada uh, follow follower-follower Close friends ni. lah. Yap close friend ah. ataupun anda punya follower lah tapi video-video okay. tu masih lagi tertakluk di bawah peraturan yang platform telah tetapkan. Dia okay. macam ni Pak, dia macam ni. Aku rasa aku faham maksud dia contohlah engkau buat ni contoh eh. Engkau yeah. pergi bunuh kucing. engkau bunuh kucing. Dan video tu kau rasa macam best. Kau rasa macam best, kau macam best tapi kau macam kau tak nak simpan kat mana-mana, kau nak simpan dekat contohnya dekat timeline kau tapi kau sorang boleh tengok. Ah, uh, Even though kau post benda tu, kau bunuh kucing tu dia still melanggar guideline So dia akan dapat juga Dekat Dekat content release tu so. Betul kan? Aku faham yang itu Itu aku mm -hmm. faham Soalan aku adalah Yang orang tanya What about draft? Draft Draft? <laughs> Ini... Sebab draft pun Kau Teknik... still simpan Dekat dalam app tu Faham tak? Technical ha. sangat ni Tapi okay Mungkin dia ha. jika... ha. Mungkin boy boleh jawab lah <laughs> Kau dah nak <laughs> <dah> terlepas Itulah. <laughs> <laughs> Okay. Uh, untuk draw, as long as content hmm. tu dia belum publish ke platform so masih uh -huh. lagi. Dibawa, Selamat lah. Uh, ha. uh, masih lagi uh, kata under user punya responsibility lah. Tapi. Okay. Cuma saya nak clearkan contoh. Saya nak bagi hmm. analogi lah. Let's say kalau kita. Okay. Record, kita record video. Guna handphone kita masih uh -huh. memerlukan storage. Storage tu uh -huh. macam medical uh, medical card sorry. Apa medical card. Tertiba semata kapul. <laughs> <I don't, laughs> <I don't, laughs> nak dah jual tak kapul ke ni? Ah <laughs> oh, bukan, bukan bukan sorry. <laughs> <laughs> uh, apa orang <laughs> panggil memory card? Ya, yeah, memory card. <laughs> ya. <yeah. laughs> <laughs> so Jangan lupa ambil hibah guys. <laughs> <laughs> okay memory okay. card. Uh -huh. Okay. so sama juga konsep dia. Kalau kita post ke uh, social media platform, kita tetap juga memerlukan storage. Storage tu macam uh, server apa semua. So server tu mesti ada manusia lain yang boleh access. Oh, itu kita kena ingat. Uh, so kalau rasa kita uh, nak jaga kita punya privacy dengan cara letak privacy setting only me dan post ke social media, kita kena sentiasa ingat yang akan ada manusia lain yang boleh access ke, ke kepada kita punya konten tu oh. Kalau tak content analyst, hacker, hacker pun boleh Kalau contoh dah terlepas, sama juga Ya yeah, kan? betul situ, Macam mana jauh Dekat whatsapp Faham tak contohnya macam whatsapp lah kan Kau ada lah. gambar-gambar benda pelik-pelik ke? Tak adalah Tapi macam Kalau macam kau anggap bodoh lah aku nak hantar buat apa gila dah tentu okey ah uh, tak contohnya macam kalau aku hantar gambar tak pakai tudung dekat family aku ke dekat dalam family, group family ke benda tu ada tendensi untuk tersebar kan uh, ke tak ada ke macam aku paranoid <laughs> dia kalau, saya bagi saya jika berlaku pelanggaran yes tapi kalau setakat macam Syafa cakap tu Ada kemungkinan AI je lah nampak hack, macam tu ha, ha. Ada kemungkinan tu Sama ada uh, Kita punya handphone kena hack Jadi gambar-gambar macam tu Akan akan diakses oleh orang lain Tapi dalam hmm. Kes sosial media ni Jika berlaku pelanggaran Terhadap uh, Community guideline tu Baru hmm. kita akan tengok hmm. Kalau gambar kau hantar gambar tak pakai tudung Tak kena apa-apa Kalau kau hantar gambar tak pakai tudung Kokak Kambing lah memang kita Pelanggaran yang lain lah kalau aku hantar gambar tak kena tudung Dan tak pakai apa-apa maksudnya ah, Itu lagi lah Itu lagi lah Tapi ah, eh, AI Kesian <laughs> Menanggung Kesian okay, AI boy. AI nak menanggung semua ni Boy um, Aku bila aku nak interview boy Aku tu terfikir satu benda tau Contoh eh sebab so yeah. aku, sebagai, aku sebagai content analyst kan Aku tengok content-content yang Tahu contoh, aku letakkan okay. diri aku aku letakkan diri aku dekat tempat boy. Bila aku okay, so kau minta internet tu okey. Kau tak slow <laughs> eh lambat. <laughs> okay, Okey, bila aku content okay. ni content aku terfikir, aku punya concern ialah di mana ini akan ada ada moral code sikit lah. Let's say video hmm. yang, yang yang aku, kena review tu ialah sama ada orang aku kenal, uh, saudara mara aku, adik-beradik aku ke apa ke. Jadi orang yang terdekat lah. Dan mereka telah melanggar guideline Dan aku melihat video itu Tak kisahlah video uh, Benda yang merepek ke uh, Video yang apa-apa uh. Kita sebagai content analyst Kita Kita hmm. nak bagi tahu kita takut kita dicok sebagai a uh, melanggar melanggar etika kerja pula tapi kita uh. sebagai seorang seorang manusia kita nak menegur uh, tapi uh, boy ada tak macam terlalu uh, Feeling macam tu. Apa, apa punya boy punya uh, decision kalau boy terlalu perkara seperti itu? Uh, okay. To be honest, uh, sebenarnya sa saya pernah experience sekali lah. Saya dapat video-video yang masuk tu orang yang saya kenal. Ahli keluarga terdekat. Okay. Uh, Ush. Tapi, tapi nasib baik pelanggaran yang dia buat tu bukan yang orang kata... Teruang. dalam senarai-senarai yang kesalahan-kesalahan berat lah. Jadi okay. so, uh, kesalahan yang ringannya, ringannya lah. Ya, kesalahan-kesalahan ringan. Jadi saya just ambil tindakan yang perlu dan dia sendiri pun tak tahu sebenarnya. Saya dapat video. Saya hmm. pernah dapat ataupun review video dia. Ah, tetapi Yelah. dari saya dari Termasuk. dari segi dari segi manusia kan. Boy yeah. rasa boy nak tegur ke atau boy kata tak apalah. Mungkin sebab kerja aku macam ni, aku tak ada buat apa. Aku kena kunci mulut selama-lamanya bukan uh, memang contoh let's say kalau sebab kebanyakan uh, orang yang upload video-video yang ada pelanggaran ni so kita kita tahu kita kita boleh boleh chat boleh access dia punya account memang saya kadang-kadang ada rasa macam nak nak approach dia bagi tahu Dek. Ah. Uh, supaya uh, adik jangan tolonglah tolonglah jangan jangan upload video-video yang macam ya. ni. Kan? Ingat sayang di sendiri tapi ya. saya tak boleh nak buat macam tu sebab macam saya cakap, say kalau dia dia, dia dia upload content dengan setting privacy only me, kalau saya approach dia, ya. Uh, ha, ha, ha jadi ia akan mendedahkan diri saya sendiri kepada betul. masalah. Betul betul, betul. Jadi, betul. yang apa yang saya boleh buat? macam ni lah just bagi bagi kesedaran secara umum supaya pengguna-pengguna di luar sana lebih berhati-hati dalam memuat naik sesuatu konten. Okay, uh, okay. Uh, macam uh, macam mengikut kepada DM um, uh, boy. Sekejap eh, biar scroll balik kejap DM boy ni. Boy cakap ada uh, macam Uh, sekejap eh video-video ok uh, apa ni ramai pengguna-pengguna media sosial dari kalangan remaja perempuan kita yang saya dapat video-video mereka beraksi gairah di depan kamera mm -hmm. namun jika diperiksa profil akaun mereka video-video lain yang dimuat naik memang tak sangka mereka akan memuat naik kandungan video sebegitu rupa maksudnya kalau macam kita tengok dia punya feed yang yang kita boleh tengok, okey je lah, mungkin mungkin sopan dan juga, ah uh, ni, tapi okay. macam di sebaliknya, ada video-video yang macam beraksi gairah ni kan. So, boy mesti ada satu, mesti dah boleh nampak pattern-pattern ini uh, berlaku. So maksudnya memang you dah boleh expect ada uh, kind of pattern, uh, maksudnya daripada segi daripada pengguna-pengguna ni lah kan. So what are the pattern lagi yang macam keluar. Ada pattern apa lagi yang macam boy dah identify? Uh... tak? Maksudnya macam Okay kalau macam adalah perempuan-perempuan gadis-gadis -perempuan, uh, ni macam kalau dekat uh, open fit dia orang macam uh, baik je apa-apa semua tiba-tiba Zaz di uh, sebaliknya beraksi gairah gitu, okay? beraksi gairah. So apa lagi yang lain? Biasa. Yang macam aja. boleh nampak red flag macam tu. Okey. Biasanya untuk pengguna-pengguna yang sering memuat naik kandungan-kandungan berusul lucah ni, mm -hmm. uh, kita boleh classify dia sebagai macam uh, fake account. Mana oh. uh, dia dia buat account tu memang hanya untuk tujuan itu saja. Okey. Oh, kita boleh yeah. tengok daripada uh, senarai follower dia, mungkin ada satu dua follower sahaja. Faham. Uh, -huh. uh, jadi Uh, Akaun-akaun yang sebeginilah biasa Yang akan memuat naik Konten-konten tak bermanfaat ni Tapi ada juga yang saya Aha. jumpa uh, Saya bagi satu contoh Ada yang saya jumpa uh, Akaun ni, ni Mana dia punya owner Akaun ni menggunakan akaun dia Untuk um, Membuat online selling Mana dia online seller Jadi okay. Tak ada er uh, online uh, sebagai online seller dah tentu dia punya follower pun ramai. Jadi bila saya terjumpa dia memuat naik kandungan a uh, bungsu lucah seperti ni. Yang mana dia, dia sebenarnya uh, memang <laughs> dia legit punya seller lah. <laughs> yang mana? So itu yang menjadi saya punya concern. Mungkin dia dia tak sedar yang terlepas uh, terlepas. Uh, dia saya tak tahu apa yang jadi pada dia pada hari itu. <laughs> <laughs> Tapi Saya rasa Kalau secara logiknya Tak mungkin lah uh, Orang-orang macam ni Dia akan publicly Betul, uh, Betul? Tunjuk video-video private dia terlepas, Aku rasa Terlepas Aku rasa ini Ini masalah orang yang uh, Pegang 2-3 account Contoh dia Betul. nak Mungkin dia ada account lain Yang mungkin untuk Dark side dia ke Dia tu post dekat Tempat Wey. jual uh, Pergedil dia Maksudnya <laughs> gambar <gantil tuk> <tuk> video Pergedil lain Maksudnya <tuk> <S irgendwie> tak, <birtakan song> so, you know, <laughs> ya, aku rasa benda ni paling renyah sekali dalam dunia adalah untuk ada banyak account. So, okay, different, aku faham kalau macam kau ada account setiap, satu account untuk setiap social media maksudnya contohnya Instagram satu account, Twitter satu account but to have two different accounts on one social media platform Renyak babe, kadang-kadang tersalah Tersalah ni kadang-kadang macam kalau kau, kau gunakan satu account tu untuk bosipnya punya account Tiba-tiba kau tersalah upload lah muka kau Dah hidup dalam ketakutan kau faham tak? Betul Macam mana orang online seller ni <laughs> Dia tak sibuk meniaga ke? Dia <laughs> eh, lah. tu salah, salah, salah kedai Aku <laughs> tak Okay, yang untuk online seller ni lagi bahaya sebenarnya sebab okay. sebagai online seller, dia bukan satu platform sosial media je, dia share. Ada pelbagai platform lagi. sebagai Ada dua, tiga platform sosial media dia yang dia share. Dan termasuklah dengan nombor handphone dia sekali. Oh, jadi mereka-mereka ni merupakan easy target lah kalau kata tersalah upload konten-konten yang Betul. uh, sensitif ataupun lucah ni. Memang akan menjadi easy target kepada pemangsa-pemangsa di luar sana Betul memang kan, tiba-tiba nombor, nombor kau nak. tersebar ha, Nombor kau tersebar lah kat toilet lah, uh, uh, kat mana Kan, uh, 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 tapi itulah memang kerja content analyst ni Pekerjaan yang rasa antara pekerjaan yang sangat mencabar Dia kan mencabar diri, dia bukan mencabar badan, dia mencabar minda Kerana setiap hari kita tengok video-video yang pelbagai Okay, setiap hari ke? uh, Okay contohnya siapa bagi satu lah kan Vide Video uh, kelakuan gairah Dekat uh, yang yang apa ni boy terpaksa filter Memang setiap hari ada ke atau macam uh, Seminggu tu dua-dua kali je tak, Memang setiap hari akan ada dia kemuncak dia tu dia waktu <laughs> tengah malam <laughs> ataupun oh kena malam okay. oh kena. dia ada timing yeah. he <laughs> Uh, itu kita based on trend yang saya observe lah. Uh, kebanyakan macam ni akan keluar tengah-tengah malam. Aduh. Maksudnya boy punya punya puncak kerja waktu 12:30 malam <laughs> sampai pukul 3 pagi lah. Maksud itu memang busy gila lah. Busy dok file tu. Legit <laughs> Kan? <laughs> <laughs> mungkin untuk para pengguna ni lah, satu hari dia dah sibuk dengan benda lain. Jadi malam tu waktu <laughs> untuk dia spend untuk diri sendiri. Kita tak tahu kan. <laughs> <laughs> betul, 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 <laughs> macam orang lain saya tak boleh aku tak boleh bayang dia minta jauh tu sebenarnya Betul betul tak jauh lah <laughs> <tak jauh tak? laughs> Tapi, Tapi... gigih tu gigih tak satu lah aku macam nak agak aku macam nak run lah sini The fact lah kau nak buat video nude kau Video new kau satu hal, video seks kau renyah bodoh aku tak faham kenapa orang buat Kenapa <laughs> orang buat video lucah? I the first place buat tu aku macam okey letak tepi lah itu dia orang memang cari makanan. Ini yang macam kau nak share, mula kau nak share dengan boyfriend kau, tiba-tiba kau ter share dekat kau punya social media. Ah okey. Dia kau so, share ramai-ramai. Kenapa? Okey, uh, yang uh, boy selalu yang macam boy masuk dekat video-video uh, yang yang kemuncak tu. video-video <laughs> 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 macam tu selalunya video uh, post ke atau macam video bagi dekat orang macam contohnya ah. dekat DM ke dekat private message ke macam mana? Ah, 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 ah. Sebab mungkin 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 ada orang kat luar sana yang okey aku hantar dekat DM tak ada apa-apa kot Tetapi timbuh sebenarnya dapat juga dekat boy. Uh, as long as the publish pada uh, kepada uh, social media platform hmm. dia akan akan sampai ke analyst jika ada ah. pelanggaran. Apa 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 feature maksudnya lah, dia DM yeah, yeah. ke ataupun Betul. oh faham. Uh, okay, satu lagi yang sebelum saya terlupa untuk pasangan jarak jauh. Sekarang kan musim PKP. <laughs> ya, betul betul. Ini ke, ini okay, okay, okay. real case. Betul betul. Ini serius. Ini benda serius pak. Uh, serius. Yang mana isteri dia upload video dengan caption for husband. Jadi benda-benda uh, tu mungkin dia memang tuju pada husband dia tapi dia tak tahu husband orang lain pun tengok. <laughs> faham faham faham. Aduh, kenyang lah husband orang lain ni tak? <laughs> faham, faham, faham. Iya, doh. Tapi kenapa nak, okay, itu dalam di musim pandemik ni betul lah macam LDR punya yeah. partners kan. Tapi itu kenapa kau ikut social media tu? Kau boleh je macam. Ya, betul, betul. Let's say kalau betul. dah ataupun buat just buat video call then lepas tu habis dekat situ tak perlu nak simpan memori ah. tu. Boleh ah. lihat ah. semula. Oh, ah, yeah, Maksudnya you... kalau macam buat video call apa semua dia tak adalah macam okay, ni uh... kan sebab dia antara macam contohnya macam uh, pol A video call dengan B dia orang ni macam husband and wife lah let's say lepas tu macam uh, adalah perkara-perkara kemuncak yang berlaku Orang tu so dia tak ada <laughs> maksudnya dia, tak, dia tak ada <laughs> dia tak, ada, <laughs> ada pelanggaran dia, dia tak ada pelanggaran lah ten, tak, maksudnya Ya yeah, betul tapi still anda kena ingat anda Aha. masih lagi terdedah kepada bahaya hmm. jika video watch WhatsApp Aha. video call masih ada potensi untuk dihack. Betul. Ah, ya lah, hack lah, tulah hack lah. Okey. Macam mana okay. tu? Tapi tapi tak boleh cakap juga pasangan yang, yang ni boleh rentas negeri. Okeylah hmm, Aku Bila, malas i, nak judge Itu pasal kerajaan faham Itu pasal kerajaan faham yeah. Kalau jauh <laughs> boleh rentas Tindak surat je yeah. Nanti kau orang cakap aku Boleh ah Engkau lelaki kat sebelah Tak ada uh, kan, Tak faham Aku malas lah nak judge okay. Tapi Sampai yeah, ke puncak Untuk, untuk yeah. yang pasangan Dalam negara Okey Yang pasangan Berlainan negara uh, Itu Aduh. yang Aduh Jadi isu <laughs> Okey Nak kena tunggu time zone pula Betul <laughs> Itu yang 2-3 pagi tu And <laughs> ke Okay boy, okay boy Ni boy Tadi Boy ada cakap yang content analyst dalam dunia ni ada beratus-ratus ribu. Ha. Ah. Dalam beratus-ratus ribu tu, kita sebagai manusia, manusia macam, -macam perangai. Dua tu ribu orang tu, macam-macam perangai dia. Okay Boy. Kita letak perspektif, <laughs> jangan letak perspektif Boy. Tapi kita letak perspektif sebagai seorang content analyst. Okey. Okay. Kerana okay. content list ni dia punya integriti kena berada di tahap yang sangat tinggi. Di mana ini ialah amanah orang, ini ialah maruah orang, kita kena jaga. Betul. Tapi mungkin ada content analyst di luar sana yang tidak menjaga amanah dan cuba menjadikan benda-benda uh, seperti ini sebagai satu mungkin satu bagian batu loncatan untuk buat ugutan, blackmail ataupun untuk jual luar, uh, jual luar. kepuasan untuk <laughs> diri. Berdasarkan pengalaman boy, Mungkin mendengar-mendengar mendengar dari, dari pelusuk dunia punya cerita, ada ke orang-orang content analyst yang berperangai seperti ini? Okey, uh, saya untuk pengalaman sendiri, saya akui memang saya tak pernah dengar tapi saya cuma nak ingatkan possibility tu sentiasa ada. Sebab kita ramai dan dalam ramai-ramai tu tak semuanya yang orang kata akan uh, memegang etika kerja ataupun integriti kerja tu di tahap tertinggi sentiasa mungkin uh, mungkin ada satu hari yang mungkin dia termakan hasutan syaitan ke <laughs> jadi secara makan uh, the best practice is avoid cuba elakkan jangan sesekali memuat naik konten-konten yang boleh mengaibkan diri sendiri betul, betul. kalau tak ada, lala tu, sini, yeah. tak ada makanan tak ada lalatnya tak ada makanan tak ada lalatnya janganlah hidangkan makanan tersebut ya yeah, bergedil tadi kalau tak ada bergedil <laughs> Okay boy, okay tak, boy. Scary babe. Betul. Scary, you know, scary. Betul oh. scary. Itulah maksudnya. Belum lagi, belum lagi macam yang boy cakap macam uh, kita punya internet ni, dunia maya kita ni per, adalah lubuk. Apa? Pidofan. Sumpah file. aku terkejut Laki aku mau lalu dekat bola ni. Scary. Dia dekat boleh? Dia dengar sorry, sorry, boleh. Sorry. dengar tadi, cucu dengar. dengar, dengar, dengar <laughs> Konten analisa yang lupa Konten analisa yang aku lalu-lalu kat selari Jumpa uh, uh, dah, Ah, uh, Okay, bila Boy cakap uh, Dunia maya kita ni Adalah lubuk kepada pedofilia Benda tu yang buat paling aku takut Dulu aku aware pasal mendalah ni Tapi sekarang bila aku dah ada anak Cuak Sebab okay. sometimes kan, kalau macam Not necessarily macam, uh, uh, macam uh, Boy cakap Uh, kalau boleh macam jangan anak-anak uh, yang macam kanak-kanak jangan parents jangan share jangan terlalu gairah nak share macam anak-anak uh, tak berbaju ke apa ke tapi sometimes kalau anak-anak yang berbaju pun sometimes boleh jadi punca kan. E, so, si eh, orang ni kita tak boleh betul. nak bayangkan. Betul. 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 Okey, untuk kanak-kanak ni siapa? Uh, sebenarnya untuk setiap major-major platform social media ni dia ada age restriction yang kita tak tak pernah ambil ambil pusing pun selama ni. Okey. Tiap social uh, social media platform ni untuk kita menjadi pengguna ataupun mendaftar memiliki akaun mm -hmm. antara syarat utama dia mestilah berusia 13 tahun dan ke atas. Jadi okay. oh, pengguna okay. di bawah usia 12 tahun dan ke bawah ni memang tidak dibenarkan sama sekali. Jadi Habis sebab tu kiranya macam orang yang buat IG anak dia orang tu kira melanggar Eh uh, Dia macam ni siapa Let's say kalau kita boleh justify Pengguna hmm. tu adalah kanak-kanak itu sendiri Jadi kita boleh ambil tindakan kepada pemilik akaun tu lah hmm. Kalau dia di di Apa di Kawal oleh uh, Parents oleh, ke apa? Uh, Jadi itu uh, Kita berikan pengecualian. Oh, pam. Tapi Faham. Uh, untuk masyarakat, jika anda atau perasan orang-orang sekeliling anda ataupun follower-follower keliling anda ni berusia di bawah 12 tahun, sebenarnya masyarakat juga boleh mainkan peranan untuk buat laporan kepada mm. social media platform tu dengan dengan menyatakan ataupun memberi beri, memberi bukti-bukti yang menunjukkan pengguna tu adalah berusia di bawah 12 tahun. Jadi oh. pihak mereka akan review dan ambil tindakan oh. untuk menyekat akaun tersebut. Hmm, Faham. Tapi sebenarnya itu yang penggunanya maksudnya yang kawal yang kawalnya adalah parents. Sebabnya yeah. yang keluar dekat depan contohnya macam kalau video ke apa ke, kan budak tu yang cakap kat depan kamera. Ya budak tu yang cakap tapi still yang upload dan sebagainya selalu ni parents kan So tak boleh nak buat apa lah kan, ya, kena ada on own discretion je lah kita boleh tengok dia daripada dia punya posting, dia punya communication style dengan siapa dia berhubung. Jadi daripada situ kita boleh justify sama ada dia ni di akaun ini dikawal oleh parent ataupun kanak-kanak itu sendiri. Hmm, apa? Kalau dekat komen ah, tu, ah. kalau komen kat reply tu Takde tulis aku kita suka makan. ah, tak ada huruf besar, kecil, huruf besar, kecil, kecil tu kira okey tu. Maksudnya parents dah <laughs> jagalah. Kau okay, dah jah tiga, despek sikit orang dah jadi. okay boy, okay boy. Tu, tu dia jah tiga, tiga. dah jah lima. Video tu dah lama sangat tu. Yelah, <laughs> tapi still lah benda ni guideline okay, nah, tu. Mungkin lah, mungkin lah. terlepas -tep tu. Right. Hey boy, uh, boy, uh, apa kata-kata hey boy sebagai seorang yang mungkin concern dengan society yang concern dengan anak, -anak muda kita yang kadang-kadang upload kadang-kadang tidak memikirkan tentang masa depan sendiri. Uh, boy, uh, kan belikan tiga kata-kata hey boy. Okey. Uh, saya menyeru kepada semua pengguna-pengguna social media di luar sana untuk menjadi lebih bertanggungjawab. Dalam kita mewujudkan satu komuniti online yang lebih selamat dan lebih sihat Okay the best yeah. practice okay. yang kita boleh buat ialah Hanya memuat naik kandungan-kandungan yang memberikan manfaat Selamat dan menghiburkan orang lain Betul Betul Tapi betul. betul lah, betul lah macam aku cakap juga Yang pentingnya adalah kita yang dewasa ni pun sebenarnya kan sebab Siapa lagi nak guide uh, This Uh, young adults and teenagers kalau bukan orang-orang macam kita. Seperti biasa kita adalah in a way kita adalah they look up to us. Sebabnya macam of course lah yang muda ni dia akan macam nak tiru yang tua. Kan kalau kau katalah macam mana sekalipun tetap dia akan jadikan maksudnya orang-orang yang tua ni sebagai satu sebagai uh, dia punya orang reference satu lagi sebagai dia punya dasar. Oh kalau dia buat aku mesti boleh buat punya. Betul tak? Betul. So nak tak nak kita yang kita yang macam dah dewasa ni kena macam kena be responsible sikit lah when it comes to macam buat content kot aku rasa. Betul dan mungkin yeah. mungkin kita rasa benda tu mungkin benda tu sedap tapi sedap tu kena berisiko. <tuk> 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 tak betul? Bergedil lah. Bergedil lah kau. Tak kawal. maksud aku perasaan tu perasaan uh, nak gaya gair kegairahan tu nak dah macam biasa bila dekat social media oh, ni kan macam-macam kan ha. tapi kadang-kadang kena fikir juga macam ada orang seperti boy ni yang menjaga jadi kalau tak nak orang-orang uh. seperti boy ni tengok ha, janganlah membuat perkara seperti <laughs> tersebut ah <laughs> uh. sebab so, kita rasa kita ni uh, ini untuk uh, someone yang tu je boleh tengok rupanya uh. boy pun tengok ah uh, jadi untuk mengelakkan benda-benda fitnah benda-benda aib ni berlaku better jangan upload terus Okay betul betul okay, kita ucapkan terima kasih juga kepada uh, boy yes. memang memang sangat insightful dari boy? seorang yang bekerja oleh content list, kita harapkan Boy uh, Sentiasa ceria kerana Keceriaan Boy <laughs> tu akan memberikan <laughs> Berikan uh, uh, sanity yang cukup untuk memblok-blok video-video orang lain Betul, kita harapkan Boy sentiasa orang kata Kuatlah. kuat lah Kuat sebab macam betul lah kalau Aku dekat tempat Boy ni aku rasa aku akan give up dalam sebulan kerja sebab everyday kan sebab Boy cakap everyday akan dapat Video macam ni Dan aku adalah jenis orang yang macam Tak boleh benda mindfuck sikit Aku akan macam Terbawa-bawa Bukan saja ketidur Mungkin ke esok Lusa dan sebagainya So maksudnya uh, Boy adalah orang-orang yang Antara mereka-mereka yang macam uh, Kuat lah Bagi aku macam kuat lah sebab Nak korang tengok benda Aku Benda intriga aku adalah Aku tengok Series of video Dekat TikTok tu Lepas tu aku makin-makin kau Sebab aku bengang Boy yang kena tengok sepanjang hari uh, ni. Ya. Yeah. Kau rasa lepas ni kita boleh maki boy lah. Apa <laughs> lepas <laughs> video ni? Kenapa lepas? aku aku DM boy. boy. <laughs> okay boy uh, boy okay boy eh. Boy macam dah, dah malu yeah. habis terus ni. Ha yeah, <laughs> okay. okay, <laughs> okay. okay <laughs> lah Alright so, so yes. Jadi itu saja untuk uh, Uh, itu saja podcast untuk kali ini. Kalau tengok boleh tengok dekat YouTube Tinker Studio dengan namanya Podcast Tinker. Kalau tengok boleh tengok dekat Spotify. Kalau dengar boleh dengar dekat Spotify, Apa Podcast, Google Podcast dan macam-macam lain dan podcast dengan namanya apa bang? Podcast Tinker. Betul. Terima kasih kepada boy. Thank you boy. Korang boleh uh, tak baik tak boleh follow boy tapi macam sentiasa doakan kesejahteraan minda boy. Betul. Boy kan boy eh? Sudah-sudah. Uh, oh, uh, dia, dia mesti hangin punya dengar. Haa. <laughs> <laughs> Jangan jangan tiba-tiba nak -tiba try boy eh. <laughs> nak try dia ikut mana gila. Uh, sebab boy boy akan kalau contohlah boy ni boy ni kerja content list sampai lah dia tua. Boy contoh eh contohlah, contohlah uh, boy ada anak, anak ada perempuan atau lelaki. Okey. <laughs> kalau ada nak, nak try anak dia ke apa dia kena check dulu. Betul. <laughs> Betul. Tak, tak boleh lah, langgar, langgar <cukup>. etika lah Aduh, untuk tengok sendiri je <laughs> Tadi yang yang paling penting macam mana kita educate uh, kita punya generasi-generasi generasi muda ni. Betul? Betul. Itu yang Oi. lebih penting bagi saya. Kita tak boleh elak dengan kemajuan teknologi sekarang ni, memang kita benda-benda ni kita tak boleh nak elak. Cuma hmm. yang kita boleh buat, apa yang kita boleh buat adalah teruskan educate generasi-generasi generasi muda ni untuk menjadi lebih berhemah. Betul, betul Ya dan bertanggungjawab. Betul, betul. Setuju. Bilang ke bilang. <laughs> <laughs> okay, tu jumpa lagi assalamualaikum goodbye thank you guys bye